Allah di sini. Sedangkan pandangan para fuqaha di atas prinsip Islam itu, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kita tidak utuskan kau Muhammad melainkan untuk membawa rahmat ke alam ini, itulah yang menjadi the prevailing principle. Itulah yang menjadi asas yang paling utama dalam kita melihat isu-isu yang sedang kita berbahas ini. Tuan, kau terus. Habis masa. Boleh. Bagi laluan. Saya boleh bagi laluan, nak bagi ke dia. Sila. Saya rasa agak keliru dengan pandangan fiqah yang disampaikan oleh Yang Berhormat Parik Buntak. Kerana apa yang termaktub dalam fiqah ialah iza kana al-walidu musliman wal walidatu ghairu muslimah ghairu muslimah fala khilafa fi tab'iyyatil walad li abihi. Sekiranya seorang bapa muslim dan ibu tidak Islam, tidak ada khilaf dalam anak itu mengikut agama bapaknya. Jadi bab ikut agama bapak sebab bapa itu Islam, tidak ada khilaf dalam perkara itu. Yang ada khilaf dalam bab iza aslamatil bila ibu masuk Islam, baru ada khilaf pendapat Maliki menyatakan ikut bapak. Jadi saya rasa fakta itu mungkin kita kena bincang balik. Tidak perlu bincang sebab memang pandangan Al-Sawri keluar daripada dua pandangan itu. Tapi ini ijma. Dia menyatakan bahawa tak ada khilaf. Pandangan Sauri itu menyatakan bahawa diberi pilihan apabila dia cukup umur. Bagi saya itu pandangan. Saya rasa pandangan itu mengelirukan. Kerana ijma'nya ialah bila mana ibu bapa itu Islam. Kita boleh buka kitab dalam bab lain. Cuma saya nak bincang dalam masa itu saya rasa kena notakan di sini. Soal perundangan. Kita nak bincang dalam soal perundangan yang saya kira ada ruang. Ada ruang untuk kita memikirkan persoalan itu tanpa kita berasa bersalah. Ini adalah bercanggah dengan Islam. Ya. Sekian, terima kasih. Betul. Okay. Mana mungkin ya, ada ijma' kalau ada beza pandangan. Merah.